Official TV. Tokoh ulama Kedah Datuk Ahmad Muhammad Nur atau lebih dikenali sebagai Tok Guru Patih 96 meninggal dunia di Hospital Kuala Nerang hari ini akibat jangkitan paru-paru. Menurut anaknya Wan Najidah Ahmad 46, Allahyarham menghembuskan nafas di sisi dua doktor yang merawatnya pada pukul 12.57 pagi. Doktor beritahu ada jangkitan pada paru-paru arwah. Ayah dimasukkan ke hospital pada malam Jumaat lepas dan kesihatannya merosot walaupun kuman di paru-parunya sedikit. Tuhan lebih sayangkan arwah, kami redha. Arwah akan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Pandan Gelangan Kuala Nerang dan pengebumian akan diuruskan oleh pihak hospital, katanya. Kata Wan Najidah, anggota keluarganya redha kerana tidak berpeluang menguruskan pengebumian tersebut memandangkan prosedur operasi standard berkaitan. Saya harap semua doakan permudahkan segala urusan ayah saya. Kami sekeluarga redha kerana sejak dibawa ke hospital Jumaat, kami langsung tidak boleh ziarah arwah. Kebumi pun hospital akan uruskan, katanya. Bercerita lanjut, katanya Allahyarham sempat meminta kakitangan hospital mengurusnya untuk solat isyak sebelum tidur semalam. Arwah suka solat walaupun tidak sihat, ayah akan solat dengan sempurna iaitu berdiri. Cuma bila keadaan kesihatannya makin tidak baik, ayah akan solat duduk. Semalam ayah sempat solat sehingga hujung nyawanya, katanya. Ahmad meninggalkan seorang isteri Datin Wan Saleha Wan Ibrahim 83 dan 10 orang anak. Dilahirkan pada 16 November 1926 di Kampung Tanjung Mukim Padan Terap, Allahyarham merupakan pengasah Martak Mamuk Padan Terap dan Pondok Al-Madiyah. Kehilangan Allahyarham disifatkan kehilangan besar dalam institusi keagamaan negara apabila Ahmad menabur bakti sehingga ujung nyawanya di madrasah berkenaan. Jenazah Allahyarham Tuan Guru Haji Ahmad selamat disemadikan di tanah perkuburan Islam Kampung Padan Gelanggang Kuala Nerang Kedah berdekatan dengan makam ayahandanya Tuan Guru Haji Muhammad Nur dan ulama lain Tuan Guru Haji Yaakob. Semoga Allah Ta'ala menerima segala amal ibadat Allahyarham dan menempatkan Allahyarham di kalangan mereka yang mendapat syurga tertinggi. Berita Baju Official TV.